semua, pada hari ini saya akan kongsikan mengenai pengambilan ubat ketika berpuasa. First, saya akan terangkan jenis-jenis ubat yang tidak membatalkan dan yang membatalkan puasa. Okay. Jenis-jenis ubat yang tidak membatalkan puasa termasuklah penggunaan ubat titis mata, titis telinga dan cucian telinga dengan cara ia tidak sampai batas ke gendang telinga. Okay, kedua, tablet sublingual dengan syarat ianya diletakkan di bawah lidah dan tidak ditelan. Okay. Yang ketiga, semua jenis suntikan. Yang keempat, ubat jenis krim ataupun salap, balutan dan plaster pada permukaan kulit. Yang kelima, ubat kumur dan ubat semburan ke mulut yang tidak melibatkan proses menelan. Okay, seterusnya ialah penggunaan ubat semburan ataupun spray hidung tanpa disedut. Seterusnya, jenis-jenis ubat yang membatalkan puasa termasuk pengambilan ubat jenis biji dan ubat minum, penggunaan alat dan sedutan untuk rawatan asma ataupun penyakit paru-paru kronik, masukkan sebarang tube kecil seperti pessary ke dalam faraj, dan keempat, penggunaan alat seperti enema, suppository yang dimasukkan ke dalam bubur. Okay, untuk inhaler, terdapat dua pendapat berkaitan hukum sama ada batal ataupun tidak batal. Okay, untuk pendapat pertama, ianya menyatakan batal puasa kerana bahan dalam inhaler itu akan sampai ke dalam perut melalui mulut. Okay, bagi pendapat kedua pula, menyatakan tidak batal puasa kerana satu semburan inhaler ianya hanya mempunyai isi padu beberapa titisan air saja. Saya akan terangkan cara pengambilan ubat semasa berpuasa. Untuk penggunaan ubat satu kali sehari, boleh diambil sebelum ataupun selepas bersahur atau selepas berbuka lah. Okay, untuk dua kali sehari pula, pasien boleh ambil sebelum atau selepas bersahur dan berbuka. Bagi penggunaan ubat tiga kali sehari, boleh ambil sewaktu bersahur, berbuka dan sebelum tidur. Untuk penggunaan ubat untuk kali sehari pula bergantung kepada jenis penyakit. Pesakit perlulah mendapatkan pandangan daripada doktor terlebih dahulu untuk menggantikan sama ada ubat alternatif sekiranya available. Contoh yang perlu ambil 4 kali sehari iaitu oksasilin yang perlu diambil setiap 6 jam.